Apa yang kita akan lakukan dalam video ini ialah melihat beberapa contoh membiasakan diri kita dengan X atau koordinat Y. Dan pertama, kita hanya akan lihat di beberapa titik yang telah diplot dan kenal pasti koordinatnya. Kemudian kita akan menyelesaikan lebih banyak masalah. Jadi, mari kenal pasti apakah koordinat kepada semua titik ini. Jadi, anda mempunyai titik ini di sini, A. Jadi, koordinat X, anda boleh lihatnya di sana. Anda hanya turun bawah di mana ia menyilang di paksi X. X ialah persamaan 5. Jadi, ia titik 5, dan Y akan menjadi 6. 5, 6. Sekarang, titik B di sini. Apakah koordinat X-nya? Ianya ialah 5 ke kiri. 5 ke kiri paksi X. Ini ialah negatif 5. Koordinat X-nya ialah negatif 5. Koordinat Y ialah jika anda gerak terus ke kanan, anda akan dapat Y ialah bersamaan 5. Y ialah 5. Biar saya tukar warna. C. Mari lakukan koordinat Y dahulu. Koordinat Y ialah 3. Anda dapat lihatnya di sana. Dan kemudian koordinat X-nya ialah negatif 2. Negatif 2. Anda perlu selalu letak koordinat X dahulu di koordinat X. Negatif 2. Anda dapat lihatnya di sana. Kemudian Y juga negatif 2. Biar saya ambil warna yang lain. E, mari lakukan koordinat Y. Kita akan kenal pastinya dahulu tetapi kemudian anda perlu selalu tuliskannya. Itulah negatif 4. Anda dapat lihatnya di sana koordinat Y. Koordinat X ialah 3. Dan kemudian akhir sekali F. Koordinat X ialah 2. Dan koordinat Y ialah negatif 6. Sekarang, mari gunakan cara yang lain. Mari mulakan dengan koordinat dan kenal pasti di mana titik itu semua. Jadi, anda mempunyai ini yang pertama. Saya akan lakukannya dalam huruf kecil A dalam kurungan untuk membezakan ia dari huruf besar A di sini. Jadi, ianya 4.2. X ialah bersamaan dengan 4. Y ialah bersamaan 2. Jadi, itu ialah titik itu di sana. Biar saya lakukan ia dengan warna supaya anda boleh baca. B. X ialah bersamaan negatif 3. Y ialah bersamaan 5.5. Jadi, anda bergerak ke atas ke 5.5. Y ialah bersamaan 5.5. Jadi, itulah titiknya huruf kecil B dengan kurungan. Kemudian, C. 4 negatif 4. X ialah bersamaan 4. Y ialah bersamaan negatif 4. Dan kemudian akhir sekali, saya akan lakukan ia dalam warna oranye. D. X ialah negatif 2. Y ialah negatif 3 di sana. Itu ialah D dengan kurungan. Dan anda boleh gunakan cara lain. Anda boleh katakan Y ialah bersamaan dengan negatif 3. X ialah bersamaan negatif 2. Jadi, anda boleh gerak ke kiri dan bawah atau anda boleh gerak ke bawah dan ke kiri. Dan anda masih akan dapat titik yang sama. Semoga itu memberikan anda cara terbaik untuk mengenal pasti koordinat atau jika anda diberi koordinat, bagaimana nak kenal pasti di mana nak plot sesuatu di strata koordinat X atau Y.
Sekarang mari selesaikan masalah yang lebih susah. Jadi ia berkata tiga titik berikut adalah bertentangan dengan segi 4 A, B, C, D. Plotkan ia dalam graf. Kemudian kenal pasti apakah koordinat titik keempat D. Baiklah, mari plotkan ini dalam graf. Baiklah, itu akan menjadi paksi Y saya. Itu ialah paksi Y. Paksi mencancang. Itu akan menjadi paksi X saya. Dan biar saya letakkan beberapa, biar saya tandakan ia. Jadi, itu ialah X bersamaan 1, 2, 3, 4. Inilah X bersamaan negatif 1, negatif 2, negatif 3, negatif 4 dan Y bersamaan dengan 1, 2, 3, 4. Y bersamaan negatif 1, negatif 2, negatif 3, negatif 4. Y bersamaan 4, negatif 4, X bersamaan 4, negatif 4. Mari plotkan titik-titik itu. X bersamaan negatif 4, negatif 4. Jadi, kita gerak X ialah negatif 4 dan kemudian Y ialah negatif 4. Jadi, kita gerak 4 ke bawah dan itulah titik A kita. Negatif 4, negatif 4. Dan hanya untuk membiasakan kita dengan skim label yang anda mungkin atau mungkin tidak lihat sebelum ini, bila orang melabel bahagian ini dengan strata koordinat, mereka memanggil ini sukuan pertama. Mereka memanggil ini sukuan kedua. Mereka memanggil ini sukuan ketiga. Dan ini semua hanyalah angka Roman untuk 1, 2, 3 dan 4. Jadi, titik ini ialah di sukuan ketiga. Apabila kita lihat benda ini di sini, titik ini ialah di sukuan keempat. Ini ialah di ketiga, kedua, pertama. Kadang-kadang, seseorang mungkin bertanya anda, di sukuan manakah titik itu berada? Dan anda akan berkata, okey, jika kedua-duanya negatif, ia akan berada di sukuan ketiga. Jika hanya Y yang negatif tetapi X ialah positif, anda akan berada di keempat. Jika kedua-dua positif, anda akan berada di pertama. Jika Y ialah positif tetapi X ialah negatif, anda berada di kedua. Dan kita akan bercakap sedikit mengenai itu apabila kita plotkan titik ini. Jadi, titik B, X ialah positif, ianya 1, 2, 3 dan Y ialah negatif 4. Jadi, kita turun bawah di dalam sukuan keempat. Itu ialah titik B. Ianya 3, negatif 4. Jadi, kita sudah boleh lihat bawah segi empat tepat kita di sana dan notice kedua-dua ini mempunyai Y yang sama. Mereka berdua di peringkat yang sama di bawah paksi X. Dan kemudian, apakah titik seterusnya? Titik C ialah 3.3. Jadi 3.3 ianya berada di sukuan pertama. Kedua-dua koordinatnya ialah positif. 3.3. Kedua-dua X dan Y ialah positif dan notice ianya berada pada garis menegak yang sama dengan B. Ia mempunyai nilai X yang sama. Mereka berdua mempunyai nilai X 3. Jadi ia berada di atas ia. Sekarang kita perlu kenal pasti titik terakhir di sini. Titik itu akan berada pada garis menegak yang sama dengan titik ini. Ia akan berada pada garis menegak yang sama dengan titik ini. Bermakna ia akan menjadi nilai yang sama dengan titik ini. X akan menjadi negatif 4. Dan kemudian ia perlu berada pada garis mengufuk dengan titik ini. Ia perlu berada pada garis mengufuk dengan titik ini. Jadi, ia akan menjadi nilai Y yang sama dengan ketinggian pada sama di atas paksi X. Ia akan menjadi 3. Itu titik D kita. Notice ia di atas 4, betul-betul di atas A dan ia di Y bersamaan 3. Ke kiri titik C. Dan kita selesai.